Salam sejahtera. Kenaikan kadar cukai perkhidmatan kepada 8% tidak melibatkan perkhidmatan yang menjadi keperluan asas dan gaya hidup rakyat. Ia bagi memastikan rakyat tidak terbeban dengan kadar cukai kepenggunaan yang lebih tinggi. Ia cukai untuk perkhidmatan makanan dan minuman, telekomunikasi, parkir kenderaan dan logistik kekal pada kadar 6%. Manakala bagi penghantaran makanan dan minuman dan perkhidmatan air dirawat, ia tidak dikenakan cukai perkhidmatan. Bagi perkhidmatan elektrik, cukai perkhidmatan hanya dikenakan ke atas kadar kepenggunaan lebih daripada 600 kWh. Hampir 85% pengguna elektrik berada di bawah ambang kadar penggunaan ini dan tidak terkesan. Menteri Kewangan II, Datuk Seri Amir Hamzah Azizan berkata, cukai perkhidmatan yang ditambah baik bermula 1 Mac ini dijangka meraih tambahan hasil sehingga RM3 bilion kepada negara. Beliau yakin ia dapat dimanfaatkan untuk menambah baik bantuan bersasar kepada rakyat. Ia juga akan disalur kepada penyelenggaraan prasarana awam kritikal seperti kesihatan, sekolah dan jalan raya. Kenaikan kadar cukai perkhidmatan kepada 8% tertumpu kepada aktiviti berkaitan perkhidmatan kemahuan dan aktiviti antara perniagaan. Liputan turut diperluas bagi menyelaras dan memberi layanan cukai sama rata ke atas perkhidmatan tertentu dalam industri yang sama. Perubahan ini tidak menyebabkan kenaikan mendadak kepada harga perkhidmatan, sekaligus tidak membawa kejutan kepada ekonomi.